Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya di Leila Kadir dalam berita semasa. Orang ramai dinasihati untuk elak melakukan aktiviti air di kawasan berisiko. Ini susulan negara sedang mengalami peralihan ke monsun timur laut. Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM, Dato' Sri Muhammad Hamdan Wahid turut menasihati orang ramai sentiasa peka dengan hebahan pihak berkuasa. Menangguhkan dulu aktiviti-aktiviti yang mungkin bahaya, ada mempunyai risiko yang tertentu di kawasan-kawasan yang tertentu. Sebagai contohnya di kawasan jeram, kawasan air terjun, di kawasan bukitan, pegunungan yang mungkin kalau berlakunya hujan dan juga keadaan-keadaan cuaca yang tidak menentu boleh menyebabkan runtuhan tebing. Sebagai contohnya, puing berlaku dan juga kepala air. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran pasukan gerak cepat MTL Red Team di Putrajaya. Setakat ini, 226 kes lemas direkodkan sejak Januari dengan 210 membabitkan kematian. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini melepas dan membebas peguam Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah daripada dua pertuduhan pengubahan wang haram dan dua pertuduhan membuat penyata tidak betul kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Hakim Dato' Muhammad Jamil Hussein membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan prima facie terhadap Tan Sri Muhammad Syafie. Dua daripada empat pertuduhan terbabit melibatkan aktiviti pengubahan wang haram bernilai 9.5 juta ringgit yang didakwa diterima daripada bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak. Dua pertuduhan lagi membabitkan transaksi hasil daripada aktiviti haram, iaitu mengemukakan penyata tidak betul dan bertentangan dengan Perenggan 113-1-A Akta Cukai Pendapatan 1967 bagi tahun kewangan berakhir pada 31 Disember 2013 dan 31 Disember 2014. Rangkaian Universiti-Universiti Teknikal Malaysia MTUN disaran memfokuskan misi membangun ekosistem keusahawanan mampan dan berdaya saing di universiti. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail bertitah program perniagaan dan keusahawanan perlu dioptimumkan untuk membekalkan pelajar dengan kemahiran merancang dan menyertai peluang perniagaan dan keusahawanan sebelum bergraduasi. Tuanku Syed Faizuddin yang juga Chancellor Universiti Malaysia Perlis UNIMAP bertitah, graduan kini berhadapan cabaran memasuki bidang pekerjaan bersesuaian dengan bidang pengajian yang diikuti di universiti. Malah, pasaran pekerjaan kini telah berubah dengan munculnya pelbagai kerjaya baharu dengan penguasaan pengetahuan dan kemahiran baharu. Baginda bertitah merasmikan Elsevier MTUN Symposium 2022 yang diadakan di auditorium Chancellery Tuanku Syed Sirajuddin, Kampus Alam UNIMAP, Pauh Putra. Selain UNIMAP, antara universiti-universiti MTUN negara yang terlibat ialah Universiti Malaysia Pahang, Universiti Teknikal Malaysia Melaka dan Universiti Tun Hussein On Malaysia. Ini pula mengenai penyakit TB atau batuk kering. TB dianggar meragut 4.5 juta nyawa dalam tempoh 3 tahun setakat 2021. Jumlah korban meningkat dengan masing-masing 1.4 juta kematian pada 2019, 1.5 juta pada 2020 diikuti 1.6 juta kematian tahun lalu. Menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, kes TB juga meningkat tahun lalu buat kali pertama dalam tempoh lebih 20 tahun. Pada 2021 dianggarkan kira-kira 10.6 juta orang dijangkiti penyakit itu di seluruh dunia. Dan dengan itu, sekian berita. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.